Atlet Bina Badan Negara Buda Anak Anjah terharu buat pertama kalinya tercalon sebagai Olahragawan Kebangsaan Anugerah Sukan Negara ASN 2023. Nama Buda dicalonkan susulan kejayaan meraih 3 pingat perak di Kejuaraan Bina Badan dan Sukan Fizikal Sedunia WBPF kali ke-12 di Tashkent, Republik Uzbekistan pada 2021. Dan ini merupakan pencalonan saya yang pertama dan saya amatlah mengharapkan supaya saya akan terpilih atau dinobatkan sebagai olahragawan negara bagi tahun 2021. Akhir kata daripada saya, agi hidup, agi ngelapan. Atlet berusia 51 tahun itu akan bersaing bersama jaguh berbasikal negara Datuk Muhammad Azizul Hasni Awang, Aaron Jah Sowuyik, sukan badminton, atlet squash Eng Yun Yeo dan Sharifuddin Azman daripada sukan permotoran. Olahragawan daripada sukan bina badan bukan asing dalam ASN kerana nama-nama seperti Sazali Samad dan Datuk Abdul Malik Muhammad Noor juga pernah meraih gelaran berkenaan.